saya sudah tulang belakang patah, sudah tak boleh jalan dari dada ke bawah sudah paralisis lah. Sudah tak boleh gerak. Dia tak boleh jalan, dia tak boleh buat dia punya kerja semua. Dia baring saja. Saya takut nanti apa-apa jadi, nanti sudah terlambat. So saya tak mau pergi kerja dan saya mau jaga dia dekat rumah.担心新生无法自理生活，加丽娜留在家全心全意照顾，也接受慈济的补助。Saya pun tak nak susahkan orang, so saya buat idea untuk buat kerja tapi dekat rumah. 不放弃寻求经济独立，加丽娜开始学缝纫，但现有的车边机并不完善，志工帮忙想办法解决。他要自己本身在家里面借工来做的话，他必须要有比较完整的车边机。就在我询问的这一个二手的车边机的过程里面，我们很有幸也很幸运的就找到了一个这个车边机的老板，他也很发心，他愿意建一台那个车边机出来。Saya betul-betul happy lah. Sebab saya memang tak fikir, and dia akan bagi mesin jahit tepi tu.Nanti saya punya income sudah okey, saya akan rela bagi balik. Saya tak mau dia punya bantuan, dia bantu orang yang lagi susah daripada saya. 有了这台车边机，加丽娜未来要靠自己的能力，用针线缝出一家人的温饱。带新闻。